أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا زدنا علما ورزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadiran Allah Ta'ala. Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah pagi ini kita sambung semula kuliah tafsir surah Al-Mumtahanah ataupun surah Al-Mumtahinah, surah yang ke-60 dalam Al-Quran. Pada minggu yang lalu kita sudah sampai ayat yang keempat. So hari ini insyaAllah kita sambung bermula daripada ayat 5. Baik, sebelum kita bahaskan ayat-ayat Allah Ta'ala ni, mari sama-sama kita baca bermula daripada ayat 5 hingga ayat 9 dulu kita baca, okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Baik, sebelum kita bahaskan ayat 5 ni, sebab ini adalah ayat 5 ni adalah sambungan kepada apa yang dibicarakan pada ayat 4, okey. Jadi ayat 1 sampai ayat 3 sebelum ni seperti mana sudah kita bicarakan,
Allah Subhanahu wa taala melarang orang-orang beriman untuk menjadikan musuh-musuh Allah, yaitu orang-orang di luar Islam daripada kalangan orang-orang kafir, menjadikan mereka sebagai aulia. Jadi Allah Ta'ala melarang orang-orang beriman menjadikan orang-orang kafir sebagai aulia. Aulia ini adalah sebagai ikutan, sebagai pemimpin, sebagai sahabat, sebagai kawan rapat dan seterusnya yang semakna dengannya, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada ayat 3 Allah Ta'ala mendatangkan satu contoh bagaimana sepatutnya kita dengan orang kafir. Hatta mungkin orang kafir itu adalah dari kalangan ahli keluarga sendiri. Seperti mana kes yang berlaku kepada Hatib bin Abi Balta'ah. Masih ingat cerita Hatib bin Abi Balta'ah kan, yang kita bicarakan pada minggu lepas, yang mana dia mengirim surat ke Makkah kepada kaum kerabat dia, keluarga dia, yang mana mereka adalah musyrik. Maka Allah Subhanahu wa taala sebutkan hatta dengan ahli keluarga sendiri atau kerabat sendiri, kalau mereka ini musuh Allah Ta'ala di luar daripada Islam, maka tidak boleh menjalin hubungan baik dengan mereka. Maka oleh kerana itu Allah Ta'ala mendatangkan satu contoh figur, iaitu Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Maka kata Allah Ta'ala pada ayat 4, saya ulang sikit ayat 4 ni, kata Allah, qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Jadi kata Allah Ta'ala, sesungguhnya bagi kamu, wahai orang-orang beriman, ada contoh yang sangat baik. Ada contoh yang sangat baik, yaitu pada Nabi Ibrahim alaihissalam dan juga orang-orang yang beriman bersama Nabi Ibrahim. Bagaimana Ibrahim alaihissalam? Nabi Ibrahim berkata kepada kaumnya, yang mana kaum Nabi Ibrahim ini termasuk ayah beliau sendiri, keluarga beliau sendiri. Apa dia kata? Inna bura'a'u minkum. Sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu. Melepaskan diri daripada mereka, kaum Nabi Ibrahim, yang mana di situ terdapat ayah, ahli keluarga Nabi Ibrahim sendiri. Wa mimma ta'buduna min dunillah, dan daripada semua tuhan-tuhan yang kamu sembah selain daripada Allah, kami melepaskan diri daripada kamu. Kami tak nak ikut dengan kamu. Okey, begitu kata Nabi Ibrahim. Wa kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawata wal baghdha'a abadan. Dan kami ingkar terhadap kamu dan kami menzahirkan antara kami dengan kamu ada permusuhan. Jadi tidak boleh menyatu kan. Sampai bila? Hatta tu'minu billahi wahdah. Sehinggakanlah kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Illa qaula Ibrahim, melainkan satu ucapan Nabi Ibrahim. Maksudnya tadi Allah Taala kata, kalau nak tengok contoh bagaimana berlepas diri daripada orang-orang kafir, hatta itu daripada keluarga sendiri, tengoklah Ibrahim. Tapi satu hal yang tak boleh dicontoh Nabi Ibrahim, dari Nabi Ibrahim, apa itu? Illa qaula Ibrahim li abih, yaitu doa Nabi Ibrahim kepada ayah beliau, yang mana Ibrahim berkata, la astaghfiranna laka, saya pasti meminta ampunkan dosa-dosamu hai ayahku. Sebab kita dilarang Allah Ta'ala meminta ampunkan dosa-dosa orang yang mensyirikkan Allah. Jadi kalau ada contoh ahli keluarga mati dalam keadaan tidak beriman atau di luar daripada Islam, maka ahli keluarga yang masih hidup tidak boleh meminta ampunkan dosa-dosa dia. Kenapa? Orang beriman tidak boleh meminta ampunkan dosa-dosa orang yang syirik kepada Allah SWT. Ini teguran Allah kepada Nabi Ibrahim. Ada ulama menjelaskan, pada ayat ini secara tidak langsung Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita bahawa contoh terbaik adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim uswatun hasanah, tetapi ada yang dikecualikan. Berbeza dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika mana Allah Taala sebut dalam Al-Quran Nabi sallallahu alaihi wasallam itu uswatun hasanah tanpa ada yang dikecualikan. Jadi kita mencontoh Rasulullah SAW tanpa ada yang dikecualikan. Kalau Nabi Ibrahim, kata Allah, dia uswatun hasanah juga, tetapi ada yang dikecualikan, yaitu ketika mana Nabi Ibrahim berjanji ingin meminta ampunkan ayah dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Baru akhir ayat 4 ni ditutup dengan doa. Doa Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, apa itu? Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Ini doa Nabi Ibrahim. Rabbana, wahai Tuhan kami.
alaika tawakkalna, kepadamulah kami bertawakal, kepadamulah kami berserah diri, kepadamulah kami serahkan segala urusan kami. Itu maksud daripada tawakal. Wa ilaika anabna, dan kepadamulah kami kembali, dengan makna dan kepadamulah kami bertaubat. Jadi kembali dekat sini bermakna taubat, dan kepadamulah kami bertaubat. Wa ilaikal masir, dan kepadamulah tempat kami kembali, maksudnya nanti di akhirat. Baru ayat 4 ni, ayat 5 ni kita sambung. Ayat 5 ni masih sambungan doa Nabi Ibrahim. Okey. Apa terus doa Nabi Ibrahim? Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Kata Nabi Ibrahim, Rabbana, hai Tuhan kami, la taj'alna fitnatan, janganlah engkau jadikan kami sebagai sasaran fitnah, sebagai objek fitnah, lilladina kafaru, kepada orang-orang kafir, waghfir lana rabbana, ampunilah kami wahai Tuhan kami, innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkau maha perkasa lagi maha bijaksana. Ini doa Nabi Ibrahim alaihi salatu wasallam juga. Apa maksud doa Nabi Ibrahim ni? Nabi Ibrahim meminta kepada Allah, Rabbana, hai Tuhan kami, la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, janganlah jadikan kami sebagai objek fitnah kepada orang-orang kafir. Maksudnya ni kata ulama, la tusallithum alaina, jangan berikan kuasa kepada orang-orang kafir itu sehinggakan mereka menguasai kami. Jadi maksud doa ni kata ulama adalah, ya Allah, janganlah berikan kekuasaan itu kepada orang-orang kafir sehinggakan dengan kuasa itu nanti mereka akan mendatangkan fitnah kepada kami. Fayaftanuna an dinina, nanti mereka akan menfitnah agama kami, bi'adzabin la nutikuhu, dengan azab, dengan fitnah yang kami tak mampu untuk melawannya. Jadi doa ni sangat bagus sebenarnya untuk kita doakan hinggalah ke hari ini. Sebab itulah ketika mana kita berdoa meminta pemimpin, antara doa dia adalah Rabbana Allahumma la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Ya Allah, jangan berikan kepada kami pemimpin, penguasa yang tidak takut kepada engkau dan yang tak sayang kepada kami. Maksudnya apa? Kita meminta pemimpin itu yang takut kepada Allah dan yang sayang kepada kita rakyatnya. Itu yang kita minta. Jangan pada ayat ini Nabi Ibrahim alaihissalam meminta kepada Allah supaya Allah tidak memberikan kuasa itu kepada musuh-musuh Islam, kepada orang-orang kafir, yang mana nanti kalau kuasa ini diberi kepada orang kafir, mereka akan mendatangkan keburukan kepada kaum muslimin dan kaum muslimin tak dapat menolaknya. Dan ini kita sudah tengok banyak contoh-contoh dia lah kan. Ketika mana kadang-kadang di suatu tempat itu majoriti non-muslim, sudah biasa sekarang ni kita tengok yang muslim tu habis kena tindas, ada yang kena bunuh, ada yang kena seksa, ada yang kena usir, ada yang kena bakar rumah mereka, macam-macam kan. Jadi ini salah satu doa yang amat luar biasa, yang amat penting untuk kita doakan juga sebenarnya, seperti mana didoakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Qala Mujahid, berkata Imam Mujahid dalam mentafsirkan ayat ini, maksud daripada doa ni kata beliau adalah la tu'adzibna bi aidihim wala bi adzabin min indik. Ya Allah, janganlah azab kami dengan tangan orang-orang kafir, melalui tangan orang-orang kafir. Ya Allah, jangan hinakan kami, janganlah azab kami, janganlah seksa kami, yang mana azab, seksa itu, keburukan itu datang daripada tangan orang kafir. Okay? Itu maksud doa ni kata Mujahid. Fayaqulu, sehingga kan nanti mereka akan berkata orang kafir ni, lau kana haula'i 'alal haqqi lama asabahum dzalik. Sehingga kan nanti ketika mana azab itu ditimpakan kepada kami melalui tangan orang kafir, sehingga kan nanti orang kafir itu akan berkata, sekiranya orang Islam ni betul, sekiranya agama mereka ini betul, pastilah musibah ini tidak menimpa mereka. Maka makna daripada doa Nabi Ibrahim alaihissalam ni, ya Allah, janganlah berikan kuasa kepada orang-orang kafir sehingga kan nanti dengan kuasa itu mereka menindas kami,
ketika mana mereka sudah menindas kami, mereka akan berkata, andai kata orang Islam ini betul, pastilah kita tak dapat menindas mereka. Pastilah kita tak dapat mengalahkan mereka. Sekarang kan contoh kita tengok orang-orang Islam banyak kalah dibuat oleh orang-orang di luar Islam. Mungkin saja orang kafir itu berkata, kalau betullah agama Islam ni, kenapa Tuhan mereka tak tolong mereka? Kata mereka kan. Sebab itulah doa ni penting untuk kita doakan. Kita pun patut untuk mendoakan ni, memintakan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya jangan sampai Allah menimpakan azab kepada kita, menimpakan keburukan kepada kita yang mana itu datang daripada tangan-tangan orang kafir. Waghfir lana rabbana, dan ampunilah kami wahai Tuhan kami. Ampunkanlah dosa-dosa kami, innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkau ya Allah maha perkasa. Maksud maha perkasa ni al-ghalib, yang mengalahkan semua dan yang tidak menghinakan orang-orang yang datang berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Hakim maksudnya Allah taala yang maha bijaksana, sehingga kan dengan kebijaksanaan Allah alladzi la yaf'alu illa ma fihi al-khair wal maslahah. Dengan kebijaksanaan Allah, dengan sifat Allah yang maha al-Hakim, Allah tidak melakukan sesuatu, tidak membuat sesuatu kecuali padanya terdapat kebaikan dan kemaslahatan. Jadi akhir ayat 4 sampai ayat 5 ni adalah doa Nabi Ibrahim. Boleh tak kita doakan doa ni? Boleh, dan doa ini sangat bagus. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Hai Tuhan kami, kepadamulah kami serahkan segala urusan kami. Kepadamulah kami serahkan segala urusan kehidupan kami. Kami tawakal kepadamu, dan kepadamulah kami kembali dengan makna bertaubat, dan kepadamulah kami akan dikembalikan nanti di akhirat. Hai Tuhan kami, janganlah jadikan kami sebagai objek fitnah daripada tangan orang-orang kafir, dan ampunilah kami ya Allah, sesungguhnya Engkau maha pengampun, sesungguhnya Engkau maha perkasa lagi maha bijaksana. Jadi doa ni amat baik kita doakan. Moga-moga dengan doa ini Allah Ta'ala jauhkan daripada kita pemimpin yang dapat merosakkan diri kita, merosakkan agama kita. Okay? Kenapa doa ini didatangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ini tentu berkait rapat dengan ayat sebelum ni, yang mana Allah melarang kita menjadikan aulia, menjadikan pemimpin, menjadikan sahabat kita, menjadikan tempat kita berlindung musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay? Baik, kita teruskan ayat 6. Pada ayat 6 kata Allah Ta'ala, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِيهِمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. Kata Allah Ta'ala, sesungguhnya pada mereka ni maksudnya adalah Ibrahim alaihi salatu wassalam dan orang-orang yang beriman dengan Nabi Ibrahim. Uswatun hasanah, terdapat contoh yang baik, terdapat suri tauladan yang baik. Ni ayat ni sebenarnya seperti pengulangan dengan apa yang Allah Ta'ala sebut pada ayat 4. Pada ayat 4 kata Allah, qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina ma'ahu. Kan? Pada ayat 4 kata Allah, qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina ma'ahu. Sesungguhnya bagi kamu ada contoh yang baik, suri tauladan yang baik pada Ibrahim dan orang-orang yang beriman dengan Ibrahim. Pada ayat 6 ni kata Allah, laqad kana lakum fihim uswatun hasanah. Sesungguhnya terdapat bagi kamu pada mereka, maksudnya pada Nabi Ibrahim dan orang yang beriman dengan Nabi Ibrahim, uswatun hasanah, ada contoh suri tauladan yang baik. Jadi ada pengulangan dekat sini. Ini menunjukkan apa? Betapa Allah Ta'ala menekankan supaya mencontohi Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, khususnya dalam kes berlepas diri daripada orang-orang kafir. Khususnya dalam kes itu. Contohlah Ibrahim. Ibrahimlah contoh terbaik dalam hal itu. Ibrahim sanggup memisahkan diri, melepaskan diri daripada orang-orang kafir. Padahal kalau ditengok siapa yang kafir itu, ayah beliau sendiri, keluarga sendiri,
kaum sendiri, tapi dia dapat melepaskan diri daripada mereka. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Untuk siapa Nabi Ibrahim ni sebagai contoh terbaik? Hanya kepada mereka-mereka yang mengharapkan pahala daripada Allah dan hari akhirat. So maknanya orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak mengharapkan ganjaran pahala daripada Allah, mereka tidak akan menjadikan Ibrahim sebagai contoh, kan? Wal yaumal akhir, dan yang kedua, orang yang menjadikan Nabi Ibrahim ini sebagai contoh, khususnya dalam kes yang disebutkan tadi, hanyalah mereka yang beriman kepada hari akhirat. Jadi biasanya orang-orang, dari sini kita dapat ambil mafhum mukhalafah, orang-orang yang sanggup menjadikan aulia dia ataupun wali dia daripada kalangan musuh-musuh Allah Ta'ala, daripada orang-orang kafir yang membencikan Islam, itu biasanya dalam diri dia tidak ada harapan untuk mendapatkan ganjaran terbaik dari Allah dan tidak terdapat keimanan yang kuat akan hari akhirat. Sebab itu pada ayat ini kata Allah, Ibrahim menjadi contoh suri tauladan terbaik kepada orang-orang beriman, khasnya kepada mereka yang mengharapkan pahala ganjaran daripada Allah Ta'ala dan beriman akan hari akhirat. Lalu kata Allah pada akhir ayat 6 ni, وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. Siapa-siapa yang berpaling, siapa-siapa yang berpaling daripada apa? Anil imani wa ta'atir rahman. Siapa-siapa yang berpaling daripada beriman kepada Allah dan mentaati Allah. Kalau kita kembalikan kepada konteks yang dibicarakan pada ayat-ayat sebelum ni, siapa-siapa yang berpaling daripada ketetapan Allah, iaitu dia menjadikan musuh Allah sebagai wali dia, sebagai aulia dia, maka kata Allah Ta'ala, fa innallaha huwal ghaniyul hamid. Allah Ta'ala itu maha ghani. Maha ghani ni biasanya kita terjemah dengan maha kaya. Maksudnya adalah Allah itu tidak berhajat dengan hamba-hambanya. Maksudnya apa? Ketika mana ada seorang hamba tidak mahu beriman pada Allah, tidak mahu taat kepada aturan Allah, Allah dah bagi tahu seorang mukmin tidak boleh mengangkat non-muslim sebagai pemimpin dia, sebagai wali dia. Tetapi dia tetap lakukan. Tidak ada yang berkurang pada diri Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sebenarnya konsep ni untuk semua maksiat, untuk semua maksiat. Sekiranya semua manusia di dunia ini melakukan maksiat kepada Allah, tidak ada yang mahu taat kepada Allah Ta'ala, tidak akan berkurang kemuliaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak akan berkurang keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak akan berkurang kemahakayaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa? Allah itu maha ghani. Sehingga kan Allah tidak berhajat kepada makhluk. Kemudian Allah Ta'ala itu hamid. Hamid dekat sini maksudnya adalah maha terpuji. Maksudnya apa? Andai kata ada orang tidak mahu beriman kepada Allah, tidak mahu taat kepada Allah, Allah itu tidak akan menjadi hina. Allah itu tidak akan menjadi hina. Allah tetaplah sebagai Tuhan yang terpuji fi dzatihi wa sifatihi. Sama ada pada zat dan sifat-sifat Allah Ta'ala. Berbeza mungkin dengan kita. Kalau manusia, ketika mana penyokong dia lari semua, yang asalnya dia mulia, boleh jadi kurang mulia, turun. Kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala, andai kata semua manusia tak mahu taat kepada Allah pun, tidak akan berkurang sifat Al-Hamid Allah. Allah tetaplah Tuhan yang maha terpuji, sama ada pada zat dan sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay? Jadi sebenarnya ketika mana kita melakukan ketaatan pada Allah, mengikuti perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, bukan kerana Allah Ta'ala berhajat dengan kita. Jadi Allah tidak berhajat dengan ketaatan kita. Contohlah, Allah Ta'ala perintahkan kita sembahyang, bukan kerana ada sesuatu kepentingan Allah pada sembahyang kita. Allah suruh kita berpuasa, berzakat, baca Quran, belajar agama. Tidak ada suatu manfaat yang ingin Allah Ta'ala ambil daripada kebaikan yang kita lakukan. Begitu juga saat Allah Ta'ala melarang kita berbuat maksiat, tidak ada sesuatu, Allah Ta'ala melarang kita berbuat maksiat, bukan kerana ada sesuatu yang akan berkurang daripada kemuliaan Allah oleh kerana maksiat kita. Sebab tu pada ayat ni kata Allah, وَمَنْ يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. Siapa-siapa yang berpaling, tidak mahu taat kepada peraturan Allah, kepada ketetapan Allah, hukum hakam Allah, Allah Ta'ala itu maha kaya.
Allah Ta'ala itu maha cukup, tidak berhajat dengan hamba-hambanya, dan Allah itu maha terpuji, tidak akan berkurang kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey? Baik. Kita teruskan ayat 7. Pada ayat 7 kata Allah Ta'ala, Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina 'adaitum minhum mawaddah wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Kata Allah, mudah-mudahan Allah menimbulkan kasih sayang di antara kamu dengan orang-orang yang pernah kamu musuhi di antara mereka. Allah Maha Kuasa dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini masih berkaitan dengan konteks cerita Hatib bin Abi Balta'ah. Hatib bin Abi Balta'ah seperti mana kita ceritakan sebelum ni, dia mengirim surat ke Makkah secara rahsia tanpa diketahui oleh Rasulullah SAW, melainkan Allah bagi tahu kepada Nabi, adalah kerana kecintaan kepada keluarga. Padahal keluarga yang di sana masih musyrik. Kerana kecintaan kepada mereka, diberitahulah supaya nanti dilindungi keluarga yang ada di Makkah. Dia kirim surat pada Madinah. Allah Ta'ala Maha tahu sebenarnya apa yang ada dalam hati mereka. Orang-orang beriman, andai kata kitalah. Saya ingat walaupun sekiranya ada di antara keluarga kita yang tidak beriman kepada Allah, pastilah kita tidak menginginkan kebinasaan menimpa dia, kan? Walaupun mungkin dia tidak beriman kepada Allah, batin kita itu pastilah kita nak dia supaya sihat walafiat, supaya dia tetap hidup tenang, kan? Pasti begitu. Sebab itu pada ayat ini kata Allah Ta'ala, Asallah, mudah-mudahan Allah. Asa ni biasanya adalah dalam bahasa Arab ini disebut dengan litaraji, suatu harapan. Kalau disebut asa itu harapan yang cukup kuat akan berlaku apa yang diharapkan. Okey. Asallah, mudah-mudahan Allah. Sebab itu kita terjemah dengan mudah-mudahan. Ayyaja'ala, Allah Ta'ala menjadikan bainakum, di antara kamu hai orang-orang beriman, wa bainal ladina adaitum, dan di antara orang-orang yang kamu bermusuh dengan mereka atau yang kamu musuhi, mawaddatan, ada kasih sayang. Okey. Wallahu qadirun, Allah Ta'ala Maha Kuasa. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Ta'ala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Ini disebutkan disebutkan dalam tafsir. Apa yang Allah Ta'ala sebutkan ini betul-betul berlaku. Bila berlaku? Saat Fathu Makkah. Okay? Saat Fathu Makkah. Ketika mana Fathu Makkah berlaku, yang dahulu saling membenci antara orang-orang beriman yang sudah hijrah ke Madinah dengan orang-orang kafir yang ada di Makkah, akhirnya menjadi bersahabat, ada kasih sayang yang terjalin di antara mereka. Kenapa? Orang-orang Makkah pada tahun 8 Hijrah ketika mana Fathu Makkah, yang dahulu menentang Rasulullah, yang dahulu membenci Islam, pada akhirnya ramai sungguh yang masuk Islam. Sehingga kan Allah sebut dalam surah Idza jaa nasrullahi wal fath, kan? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ketika berlaku Fathu Makkah tu, mereka masuk ke dalam agama Islam tu afwaja. Ramai-ramai. Dulu ada seorang yang bernama Abu Sufyan. Dia itu musuh kepada Rasulullah SAW. Amat membenci Rasulullah SAW. Tetapi ketika mana Fathu Makkah, berdamai. Sehingga kan betul-betul apa yang Allah Ta'ala sebutkan pada ayat ini, Allah akan menjadikan di antara mereka mawaddah ataupun mahabbah, kasih sayang, betul-betul berlaku. Khususnya ketika mana berlakunya Fathu Makkah. Yang dahulu berperang, dulu saling bermusuhan, akhirnya pada ketika itu bersahabat kembali. Bahkan Rasulullah SAW mengahwini putri daripada Abu Sufyan. Yang mana Abu Sufyan ni adalah seorang gembong tokoh kafir pada ketika itu, membenci Rasulullah SAW. Tetapi oleh kerana sudah berdamai, ada rasa cinta di antara mereka kerana orang-orang musyrik ini yang dahulu musyrik sudah beriman kepada Allah, maka terjalinlah cinta kasih sayang. Ada pengajaran penting yang disebutkan ulama daripada ayat Allah Ta'ala ni, bahawa kita, walaupun kita membenci orang lain, jangan terlalu benci. Kenapa? Allah Maha Kuasa membalikkan hati manusia. Ada kalanya hari ini kita benci mereka, tapi suatu hari tiba-tiba muncul rasa cinta. Ni benci berubah jadi cinta.
Ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Dalam hadis yang masyhur kan, mungkin kita dah biasa sebut. Nabi bersabda, ahbib habibaka haunan ma. Cintailah orang yang engkau cintai sekadar saja, jangan berlebihan. Jadi kalau nak mencintai orang pun jangan terlalu berlebih cinta. Jangan sampai katakan pada dia, engkaulah bulanku, engkaulah bintangku, engkaulah matahariku. Kamulah segala-galanya. Jangan. Tak payah sampai begitu, okey? Ahbib habibaka haunan ma. Cintailah orang yang kamu sayang, yang kamu cintai sekadar saja. Okey. Asa ayyakunu baghidaka yawman ma. Kenapa? Sebab boleh saja suatu hari kamu akan marah kepada dia, kamu akan bencikan kepada dia. Ini cinta berubah jadi benci kan? Kemudian Nabi sebut wa abghid baghidaka haunan ma. Begitu juga saat engkau marah, saat engkau membenci orang, bencihilah, marahilah orang sekadarnya saja. Kenapa? Asa ayyakuna habibaka yawman ma. Sebab orang yang kamu benci hari ini tidak menutup kemungkinan suatu hari dia menjadi orang yang kamu kasihi. Dia menjadi orang yang kamu cintai. Apa yang berlaku kepada sahabat-sahabat Nabi yang hijrah ke Madinah dulu dari Makkah, itu begitu benci kepada orang-orang kafir Makkah. Kenapa? Cinta politik. Jangan kaitkan politik, okay? Saya ni kurang hobi bicara pasal politik. Betul lah. Betul lah, tak boleh kita pisahkan. Tapi jangan dekat sini kita bincangkan. Dekat luar nanti kita bincang. Jadi dulu sahabat-sahabat Nabi yang hijrah khususnya ke Madinah daripada Makkah, mereka itu begitu benci kan kepada orang-orang kafir Makkah. Ibarat kita lah, orang kampung kita usir kita, marah tak agaknya dengan orang kampung tu? Oh, tentulah marah. Tentulah marah. Begitulah yang dirasakan juga oleh sahabat-sahabat Nabi SAW. Tetapi dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, yang dahulu bencikan Islam sekarang ni sayang Islam. Yang dahulu tak suka dengan Islam sekarang dah jadi Muslim. Dan Islam mengajarkan tidak ada permusuhan kepada sesama Muslim. Kalau dia dah jadi Muslim, dia adalah saudara. Sebab itu Nabi sebut dalam hadis, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak dikira beriman salah seorang kamu sehingga kan ia dapat mencintai saudara dia sendiri seperti mana dia mencintai diri dia sendiri. Maka ketika mana Fathu Makkah itu pada tahun 8 Hijrah, walaupun Nabi sudah mempersiapkan pasukan terbaik, tapi tidak ada peperangan. Kenapa? Orang Makkah dan Islam. Dan Nabi tidak pernah mahu memerangi orang Islam. Sehingga akan disebutkan dalam hadis, Nabi sebut, umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kata Nabi, aku hanya diperintahkan untuk memerangi orang sehingga kan mereka bersyahadat. Kalau dah bersyahadat tak boleh diperangi lagi. Agak berbeza dengan sekarang ni. Sekarang ni yang asyik berperang tu sana bersyahadat, sini juga bersyahadat. Sana teriak Allah Akbar, sini juga teriak Allah Akbar. Tak tahu kita mana satu yang syahid. Jadi dalam Islam itu tak boleh. Sebab itulah antara kuliatul khams istilah dia, maqasid syariah, antara maqasid syariah yang paling prinsip sekali dalam Islam ni, salah satunya adalah hifzun nafs, menjaga jiwa. Apabila seseorang tu sudah Muslim, kita tak boleh lukai dia, kita tak boleh sakiti dia. Zahir dan batinnya kita tak boleh sakiti. Haram hukum dia. Maka membunuh itu menjadi dosa besar dalam Islam. Dosa besar. Kenapa? Muslim tak boleh dibunuh. Maka Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, siapa-siapa yang membunuh seorang, faka'annama qatalan nasa jami'a, seolah-olah dia telah membunuh semua orang. Kenapa? Itu jiwa seorang Muslim amat bernilai di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, hifzul mal, menjaga harta. Maka harta orang lain tak boleh kita kacau. Sebab itu ada hukuman mencuri dalam Islam. Wassariqu wassariqatu faqata'u aydiyahuma. Lelaki pencuri, wanita pencuri, potong tangan. Nabi sebut, andai kata Aisyah, andai kata Fatimah binti Rasulullah SAW mencuri, pasti aku akan potong tangan dia, kata Nabi SAW. Kenapa? Ini hifzul mal, perlu untuk menjaga harta. Mana lagi? Termasuk hifzul akal, menjaga akal. Akal ini amat dihargai dalam Islam.
Kenapa tak boleh minum arak? Sebab kalau minum arak rosak akal. Bila akal dah rosak, agama tak boleh dia jalankan lagi. Kenapa? Orang yang tak ada akal tak wajib menjalankan syariat. Sebab itulah salah satu syarat utama menjalankan agama ni adalah akil baligh. Sudah berakal kan? Kalau dia tak berakal, orang gila tu tak wajib sembahyang. Kenapa? Orang gila. Sebab tu akal ni tak boleh dirosak. Mana lagi antaranya termasuklah hifzul ird, iaitu menjaga menjaga harga diri, menjaga maruah seseorang. Tak boleh kita hinakan dia, tak boleh kita rendahkan dia. Maka kata Allah, la yaskhar qaumun min qaumin, janganlah satu kaum merendahkan kaum yang lain, tak boleh. Maka ada hukuman yang diberikan kepada orang-orang yang menuduh orang lain berzina. Jadi kata Allah dalam surah An-Nur, apabila ada seseorang menuduh orang lain berzina, walam ya'tu bi arba'ati syuhada, tapi dia tak dapat buktikan dengan mendatangkan 4 orang saksi, fajaliduhu samanina jaldah, maka dia perlu disebat sebanyak 80 kali sebatan. Kalau terbukti tuduhan itu, dituduh yang berzina 100 kali sebatan. Kalau tuduhannya tak terbukti, dia disebat sebanyak 80 kali sebatan. Kenapa disebat? Sebab nak menjaga maruah. Sebab bila dituduh seseorang tu berzina, itu tuduhan yang amat keji kan. Kemudian yang kelima, hifzuddin, untuk menjaga agama. Jadi syariat ini untuk menjaga agama. Maka agama tak boleh dirosakkan, tak boleh dilecehkan, tak boleh dihinakan. Itulah kuliatul khams daripada syariat agama Islam ni. Okay? Jadi apa yang dijanjikan Allah Ta'ala pada ayat 7 ni benar-benar berlaku pada ketika Fathu Makkah. Ini pun dalam kehidupan kita amat biasa juga berlaku. Ada kadang-kadang hari ini kita bencikan dia, tak sukakan kepada dia, nampak macam musuh, tapi tidak menutup kemungkinan suatu hari dia akan menjadi sahabat, menjadi kawan kepada kita, menjadi penolong kepada kita. Umar bin Khattab itu dulu amat benci kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Sampai-sampai dia sudah berhajat ingin membunuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dia dah cuba mulai mengintip Nabi sembahyang di masjid. Tapi apa yang berlaku? Ternyata orang yang membenci Rasulullah itulah yang pada akhirnya yang paling kuat, yang paling keras untuk menolong Rasulullah SAW. Sebab itulah Umar bin Khattab, kalau ada orang yang cuba-cuba ingin melecehkan Islam, melecehkan Rasulullah, sikit-sikit dia dah terus cakap, wahai Rasulullah, izinkan aku tebas leher dia. Itu saja permintaan Umar. Padahal dulu dia ingin menebas leher Rasulullah. Tapi bila dah masuk Islam, siapa-siapa yang ingin menghinakan Islam, merosakkan Islam, menghina Rasulullah, langsung dia tanya Nabi, ya Rasulullah, izinkah aku tebas leher dia? Kadang-kadang Nabi kata, jangan-jangan. Begitulah hebatnya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala. Padahal dulu bencikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okay? Baik. Wallahu qadirun. Allah Ta'ala itu maha kuasa. Bagaimana maha kuasa Allah? La ya'jizuhu syai'un. Tidak ada sesuatu pun yang dapat mengalahkan Allah. Tidak ada sesuatu pun yang dapat melemahkan Allah. Begitulah maha kuasanya Allah. Kalau manusia ni sehebat-hebatnya kuasa manusia, pasti ada yang mengalahkan dia. Fir'aun tu dulu mengaku yang paling berkuasa, tapi Musa mengalahkan dia. Namrud itu dulu mengaku paling berkuasa. Apa yang mengalahkan Namrud? Nyamuk ke lalat. Antara yang dua itulah, masuk dari hidung tu sampai ke otak mati. Kan? Abrahah tu mengaku panglima perang paling hebat pada ketika itu. Apa yang mengalahkan dia? Tayran, burung. Allah itu maha kuasa, tidak ada satu pun yang dapat melemahkan Allah. Allah itu maha kuasa. Sebab itu kuasa tu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Lalu disebutkan, ya qadiru ala taqlibil qulubi wa taghyiril ahwal. Oleh kerana Allah itu Tuhan yang maha kuasa, maka Allah kuasa membalikkan hati yang benci menjadi cinta, yang cinta menjadi benci. Dan Allah Ta'ala kuasa taghyirul ahwal, mengubah keadaan seseorang. Dulu dia jahat, sehingga akan kita benci. Sekarang dia jadi baik. Baik sangat lagi. Baik dengan kita, contoh begitu kan. Masya Allah. Ini kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab itulah salah satu juga perlu bagi kita, jangan cepat-cepat juga menghukum orang. Andai kata mungkin kita tengok dia sekarang ni suka buat maksiat, jangan pastikan dia ahli neraka. Tidak menutup kemungkinan esok lusa Allah Ta'ala mengubah dia
memberikan hidayah kepada dia, sehingga kan yang dulu suka buat maksiat, sekarang ni gemar sungguh buat ketaatan pada Allah. Dan kita boleh sebaik apapun kita rasa, jangan pastikan kita ahli syurga. Dia kata 99% saya ni masuk syurga, dia kata. 1% tu apa? Tinggal menunggu mati saja, dia kata. Ini over confident kan? Jadi jangan sampai begitu. Orang yang baik hari ini pun kadang-kadang boleh berubah tiba-tiba jadi tak baik nanti. Na'udzubillahi min zalik. Sebab tu kita sentiasa berdoa kepada Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Moga-moga hidayah yang telah Allah beri kepada kita jangan lagi dicabut Allah, jangan lagi dihilangkan daripada diri kita, sehingga akan kekal sedia ada dalam hati kita, bahkan kita minta supaya Allah tambahkan, sehingga akan semakin hari semakin baik, semakin hari semakin baik, sampailah ketika mana kita ingin diambil Allah, kita berharap kita berada pada kebaikan yang sempurna, mati menghadap Allah SWT. Wallahu ghafurur rahim. Dan Allah Ta'ala itu maha ghafur, maha pengampun. Bagaimana maha pengampun Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Sangat pengampun, sehingga kan sebanyak apapun dosa orang pasti diampunkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kenapa Allah itu maha pengampun? Sebab sayang Allah Ta'ala itu mendahului marahnya Allah. Sayangnya Allah mendahului marahnya Allah. Sehingga kan disebutkan, kata Allah Ta'ala, rahmatku itu mendahului marahku, kata Allah. Kita buat maksiat, marah tak Allah pada kita? Marah. Tetapi apakah Allah Ta'ala tidak ada kasih sayang lagi dengan kita? Tetap ada. Kita buat dosa pun masih ada kasih sayang. Salah satu bukti kasih sayang Allah Ta'ala itu kepada kita, ketika mana kita datang ingin bertaubat kepada Allah, Allah Ta'ala pasti ampunkan. Saya bagi contoh. Orang tua biasanya sejahat manapun anak dia, orang lain semua tolak anak dia ni, orang tua pasti boleh terima anak dia. Orang lain semua benci kepada anak dia ni, sebab mungkin memang jahat kan. Tapi biasanya orang tua, dia masih sanggup peluk anak dia, dia masih sanggup terima anak dia. Apakah orang tua dia ni, ibu dan ayah ni contohnya, tidak tahu kesalahan anak dia? Pasti tahu. Apakah dia redha dengan kesalahan anak dia ni? Pasti dia tak redha. Kenapa dia sanggup terima? Kasih sayang dia lebih besar daripada marah dia. Kalau ibu dan ayah saja begitu dengan anak-anak dia, lalu bagaimana dengan Allah Ta'ala yang mencipta kita, menghidupkan kita, memberikan segala-galanya kepada kita? Maka Allah itu lebih sayang kepada kita berbanding ibu dan ayah kita. Ibu dan ayah kita memang Masya Allah sayang dengan kita, tapi sayangnya Allah dengan kita lebih hebat lagi berbanding sayangnya orang tua dengan anak. Orang tua, kita semua pasti dah ada anak, saya pun dah ada anak. Sayang dengan anak tu Masya Allah, tak boleh diungkapkan kadang-kadang dengan kata-kata, memang sayang sungguh kan. Tapi ada lagi Allah yang lebih sayang daripada kita. Sesayang-sayangnya ayah kepada anak, mungkin dia hanya dapat beri makan, beri pakaian, beri minum, lakukan sesuatu sebagai bukti tanda sayang, sekadar itu saja. Allah sayangnya Allah, Allah hidupkan yang kita tak mampu untuk menghidupkan. Kan? Allah sehatkan yang mana kita tak mampu untuk mensehatkan dia. Allah buat bertumbuh badan dia yang mana kita tak mampu untuk itu. Maka Allah Ta'ala lebih sayang kepada hambanya daripada kita sesama hamba. Okay? Maka Allah Ta'ala itu maha pengampun. Sehingga kan sebanyak apapun dosa hamba, kalau dia mahu datang bertaubat kepada Allah, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan terima taubat dia. Sehingga kan dalam hadis Qudusi dikatakan, luar biasa kata-kata Allah Ta'ala, ya ibadi, kata Allah, hai hamba-hambaku, sesungguhnya aku mengetahui, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, kata Allah, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku tahu bahawa kalian berbuat dosa pada waktu siang dan malam. Kata Allah, aku tahu kalian buat dosa siang dan malam, tetapi perlu kamu tahu, kata Allah, wa ana aghfiruz dzunub, saya Tuhanmu yang maha mengampunkan dosa-dosa. Fastaghfiruni aghfir lakum, minta ampunlah kepadaku, nescaya aku akan ampunkan kamu. Masya Allah, ini hadis kudusi, langsung firman Allah SWT. Allah Ta'ala beritahu, hai hamba-hambaku, aku tahu engkau suka buat dosa siang dan malam. Siang dan malam aku tahu engkau buat dosa, tapi perlu kamu tahu, kata Allah, aku ni Tuhanmu yang maha pengampun. Maka saat kamu buat dosa, minta ampunlah kepada aku, kata Allah, pastilah aku akan ampunkan kamu. Okay?
Baru akhir ayat ni kata Allah Ta'ala, Allah datangkan sifat Allah Rahim. Biasanya Ghafurur Rahim ni, Ghafur dulu baru Rahim. Kenapa? Supaya dapat Rahim Allah, mesti diampunkan dosa dulu. Kalau tak diampunkan dosa dulu, tak dapat Rahim daripada Allah Ta'ala. Sebab Rahim ini spesial Allah Ta'ala beri kepada hamba-hamba Allah yang beriman kepada Allah SWT. Maka kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran, وَكَانَ اللَّهُ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. Allah Maha Rahim kepada orang-orang yang beriman. Supaya kita dapat Rahim Allah, dapatkan ampunan Allah Ta'ala dulu. Sebab itu pertama Allah tawarkan sifat Maha Pengampun Allah, barulah Maha Pengasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Selesai cerita larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadikan orang-orang kafir sebagai pemimpin, dilengkapi Allah Ta'ala dengan kisah daripada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Baik, kita teruskan ayat 8. Ayat 8, ayat 9. Ni Allah Ta'ala menceritakan bahawa kita tidak dilarang berbuat baik kepada non-Muslim. Jadi walaupun pada ayat sebelum ini kita nampak Allah Ta'ala memerintahkan kita supaya memusuhi orang-orang yang dimusuhi Allah Ta'ala, supaya memisahkan diri daripada orang-orang yang dimusuhi Allah Ta'ala. Tapi pada ayat 8 dan ayat 9 ni, Allah Ta'ala memberitahu kepada kita bahawa kita sebenarnya tidaklah dilarang untuk berbuat baik kepada orang-orang kafir. Okay? Allah Ta'ala berfirman, لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. لا ينهاكم الله, Allah tidak melarang kamu, wahai orang-orang beriman, anil ladina, daripada orang-orang kafir, lam yuqatilukum fid din, yang tidak memerangi kamu, okay? Yang tidak memerangi kamu dalam urusan agama. Walam yukhrijukum min diyarikum, dan orang kafir yang tidak mengusir kamu daripada kampung halaman kamu, daripada negeri kamu, antabarruhum, daripada kamu berbuat baik kepada mereka, wa tuqsitu ilaihim, dan berbuat adil kepada mereka. Insya-Allah ayat Allah Ta'ala cukup adil. So maknanya apa yang dilarang Allah Ta'ala pada ayat-ayat sebelum ni, itu khasnya kepada orang-orang kafir yang memusuhi Islam. Kalau kita dah nampak dah kafir yang ni memang dia secara terang-terangan memusuhi Islam, membenci Islam, memerangi Islam, maka jangan lagi jadikan dia sebagai wali, sebagai aulia, sebagai pemimpin, sebagai ikutan, sebagai sahabat. Namun pada ayat 8 ni Allah Ta'ala sebutkan, Allah tidak melarang kita untuk berbuat baik. Antabarru itu maksudnya berbuat baik kepada mereka. Kebaikan apapun. Kebaikan apapun. Mungkin berjiran, buat baik pada dia. Mana tahu tiba-tiba mungkin saja jiran kita non-Muslim begitu kan. Kalau dia tidak tidak berbuat buruk pada kita, tidak masalah kita buat baik dengan dia. Muamalah sesama manusia lah kan. Wa tuqsitu ilaihim, dan berbuat adil kepada mereka. Jadi maknanya selama dua perkara ini tidak ada pada diri orang kafir, kita boleh buat baik dan berlaku adil pada mereka. Apa itu? Yang pertama, mereka tidak memerangi kita. Kalau dia memerangi kita, tentulah dia adalah musuh. Yang kedua, walam yukhrijukum min diyarikum, dia tidak mengusir kita daripada negeri kita. Dia tidak ingin mengeluarkan kita daripada negeri kita, daripada kampung kita. Selama mana dua ini tidak ada pada dia, maka Allah Ta'ala tidak melarang kita untuk berbuat baik kepada dia. Tetapi berbuat baik dekat sini tentulah yang ada batasan-batasan dia. Bukan segala kebaikan kita lakukan. Maksudnya kebaikan-kebaikan yang diharuskan dalam agama. Contohnya bermuamalat baik dengan dia, berbicara baik dengan dia, bekerja sama dengan dia bukan dalam urusan agama. Mungkin dalam urusan kehidupan sosial, boleh bekerja sama dengan dia. Memberi hadiah kepada mereka boleh tak? Boleh. Kepada non-Muslim itu boleh untuk diberi. Okay? Wa tuqsitu ilaihim, dan untuk berbuat adil kepada mereka. Masya Allah, keadilan dalam Islam tu yang dibawa oleh Islam itu melampaui skop Islam itu sendiri. Maksudnya berbuat adil yang Allah Ta'ala perintahkan tu bukan kepada orang Islam saja,
Bukan pada orang Islam saja. Hatta kepada orang-orang non-Muslim pun, kalau dua ciri yang tadi tidak ada pada diri dia, dia tidak memerangi Islam, dan dia tidak mengusir orang Islam daripada negeri kaum muslimin, kita disuruh Allah Ta'ala untuk berbuat adil kepada mereka. Sehingga kan Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا يَعْدِلُهُ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Kata Allah Ta'ala, jangan sampai kebencianmu kepada suatu kaum menyebabkan engkau tidak berlaku adil kepada mereka. Berlaku adillah kepada mereka, sesungguhnya itu lebih dekat kepada ketakwaan. Masya Allah. Luar biasa ajaran Islam ni tentang bab keadilan ni. Okay? Bab keadilan, adil. Okay? Disuruh kepada mereka apabila mereka tidak ada ciri-ciri yang dua tadi. Tidak memerangi, tapi memerangi dekat sini tidak semestinya angkat senjata lagi. Sebab konteks zaman sekarang ini, berperang ini sangat pelbagai. Kalau zaman dulu berperang, mereka angkat senjata terus bertempur. Kalau sekarang ini macam-macam peperangan dia. Ada berperang di dunia maya, ada berperang ekonomi, ada berperang politik mungkin, ada berperang dari sisi sosial mungkin. So kita kena terjemahkan lebih luas lah maksud berperang. Tidak semestinya angkat senjata dia tembak kita. Kadang-kadang ada cara berperang yang lain yang lebih berbahaya daripada dia angkat senjata. So kita kena perhatikan lah tu kan. Baik. Jadi kalau dua ciri itu tidak ada pada diri orang kafir, kita boleh buat baik pada mereka. Sebab itulah nanti ada istilah-istilah kafir tu, ada disebut dengan kafir harbi. So kafir harbi itu yang mana? Kafir yang memerangi umat Islam, kafir yang membencikan umat Islam. Itu nama dia kafir harbi. Harbi itu sendiri maksudnya perang. Jadi kalau dengan kafir harbi ini, kita tak boleh jadikan dia kawan. Kita tak boleh jadikan dia sebagai koalisi kita, sebagai partner kita, sebagai pemimpin kita, sebagai sahabat karib kita, tak boleh dijadikan. Kenapa? Dia adalah kafir yang memusuhi Islam. Tetapi kalau dia yang jenis zimmi, kafir zimmi, dia kafir tinggal di negeri kaum muslimin, dia tidak ada mengacaukan agama Islam, dia tinggal saja di situ, hidup dengan tenang biasa, maka kita kena berbuat baik kepada mereka. Tidak boleh kita menzalimi mereka. Dijamin hak mereka. Okay? Baik. Kenapa Allah Ta'ala perintahkan untuk berbuat adil? Akhir ayat 8 ni kata Allah, Innallaha yuhibbul muqsitin. Sebab Allah Ta'ala amat mencintai orang-orang yang menegakkan keadilan fi jami'i umurihim wa ahkamihim, dalam semua urusan mereka, dan hukum hakam mereka. Maksudnya keputusan-keputusan mereka. Allah Ta'ala itu amat mencintai orang-orang berlaku adil. Sebab itulah hakim, kata Allah Ta'ala, kata Nabi SAW, hakim itu kaki dia antara di neraka dan di syurga. Maksudnya kalau dia memutuskan sesuatu tidak adil, tempat dia adalah neraka. Dosa dia besar. Tetapi kalau dia adil, insya-Allah itu dapat membawa dia ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu memang jadi hakim tu satu jawatan yang cukup menakutkan sebenarnya. Cukup menakutkan. Takut tak mampu berlaku adil. Takut tak mampu berlaku. Saya pernah jumpa dengan seorang hamba Allah. Beliau salah seorang hakim yang tinggilah. Dia cerita, dia kata, kadang-kadang orang ni kita tak kenal, dia kata. Kadang-kadang ustaz orang ni datang tiba-tiba kita tak kenal dia. Kadang-kadang dah tiba-tiba ramah dengan kita, ambil gambar dengan kita. Rupa-rupanya kadang-kadang dia ada kes yang kita sendiri tak tahu, dia kata. Jadi itu nanti dapat mempengaruhi keadilan dia lah. Jadi itu dia kata cukup mencabar sebenarnya menjadi seorang hakim yang memutuskan perkara itu. Salah-salah neraka kalau tak dapat berbuat adil. Tapi kalau dia berbuat adil, maka insya-Allah dia akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini kata Abdullah ibnu Abbas, kata Abdullah ibnu Abbas, qala ibnu Abbas, berkata Abdullah ibnu Abbas, nazalat fi Khaza'ah. Ayat ini turun berkaitan Khaza'ah. Ayat ini turun berkaitan dengan Khaza'ah.
Wadhalika annahum salahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alla yuqatiluhu wa la yu'inu alaihi ahadan. Yang mana mereka membuat satu perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa mereka tidak akan memerangi baginda dan mereka tidak akan membantu orang untuk memerangi baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada satu perjanjian. Ini yang disebut termasuk, banyak ulama mengatakan dan riwayat mengatakan Sulhul Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah. Mereka membuat perjanjian damai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa mereka tidak memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada dalam riwayat yang lain dikatakan ayat ini turun berkaitan tentang Asma binti Abi Bakar. Asma anak kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anha. Ini berlaku saat perjanjian Hudaybiyah, Sulh Hudaybiyah. Kata Asma, qadimat ummi wa hiya musyrikah. Ibuku datang saat perjanjian Hudaybiyah dan dia masih seorang wanita musyrik. Isteri kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Ketika itu masih musyrik, dia kata, fi ahdi Quraisyin hina ahadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sulhi Hudaybiyah. Pada masa Quraisy ketika mana mereka membuat perjanjian dengan Rasulullah SAW pada saat perjanjian Hudaybiyah. Sekarang ni orang pergi ke Hudaybiyah untuk apa? Ambil miqat. Lagi satu tengok apa? Tengok unta. Bagi yang suka unta. Tapi banyak orang tak nak pergi situ. Okay? Sebab takut kena virus macam-macam kan. Lalu ketika itu kata Asma, fa'ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku pun datang menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Asma takut jangan-jangan tak boleh jumpa mak sendiri sebab mak ni masih musyrik. Lalu dia kata, faqultu ya Rasulullah inna ummi qadimat wa hiya raghibatun afa asiluha. Kata Asma, wahai Rasulullah, mak saya datang dan dia nak jumpa dengan saya. Boleh tak saya berhubung dengan dia? Ditanya oleh Asma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata baginda sallallahu alaihi wasallam, qala na'am sali ummak. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, ya tak apa. Pergilah kamu hubungkan silaturahmi kau dengan makmu. Pergilah jumpa dengan dia, pergilah buat baik dengan dia. So ayat inilah kata ulama, riwayat inilah salah satu yang dijadikan oleh ulama alasan bahawa apabila sekiranya seorang anak mukmin, ibu atau ayah dia mungkin masih kafir, tidak dilarang dia untuk berbuat baik kepada mereka. Bahkan ada setengah ulama menfatwakan anak ni masih perlu memberi nafkah kepada ibu dan ayah dia walaupun mereka non-muslim. Sebab Rasulullah SAW sendiri mengizinkan Asma binti Abi Bakar untuk berjumpa mak dia yang mana ketika itu mak dia masih musyrikah. Lalu Nabi pun membacakan ayat ini ataupun ayat ini turun, la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang kamu. Ayat ini biasanya kalau bahasa dia begini, la yanhakumullah, Allah tidak melarang kamu sebab ada sangkaan sebelumnya dilarang. Sama halnya seperti ayat la yahillu, tidak halal bagi kamu sebab ada sangkaan mereka sebelumnya itu tidak halal, padahal halal, lalu Allah Ta'ala kata tidak halal. Sama halnya juga dengan la junaha. La junaha, tidak ada dosa bagi kamu. La junaha alaikum, tentang sa'i yang kita cerita hari itu, okay? Tentang sa'i yang mana mereka menyangka tak boleh pergi sa'i sebab dulu orang Arab jahiliyah, musyrik jahiliyah, sa'i di situ untuk berhala mereka. Maka orang Islam menyangka tak boleh pergi ke situ sebab itu dulu tempat orang musyrik. Sama dengan ayat ni, Allah Ta'ala sebutkan bentuk ayat dia, la yanhakumullah, Allah tidak melarang kamu sebab Asma binti Abi Bakar menyangka sebelumnya atau ada orang lain menyangka sebelumnya apabila anak itu sudah muslim sedangkan ibu dan ayah mungkin masih kafir, langsung tak boleh berhubung. Lalu Allah Ta'ala kata, Allah tidak melarang kamu untuk berbuat baik atau berbuat adil kepada non-muslim yang mana mereka tidak memerangi kamu dan tidak ingin mengusir kamu daripada negeri kamu. Maka
Asma binti Abi Bakar diizinkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berjumpa dengan mak beliau dan berbuat baik kepada mak dia. Tidak dilarang oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh kalau contohnya ada anak mualaf, mak dan ayah dia mungkin belum lagi, dia boleh buat baik pada mereka. Cuma dia kena ada aturan-aturan lah. Andai kata mak dia makan makanan yang haram, dia tak boleh ikut. Tapi dia buat baik kepada mereka, digalakkan dalam Islam. Itulah hebatnya Islam dalam memuliakan orang tua. Hatta sudah berbeza keyakinan pun, anak dengan orang tua tu tak dapat dipisahkan. Mereka masih digalakkan untuk berbuat baik kepada ibu bapa mereka, khususnya selama di dunia. Muncul soalan, agaknya dapat pahala tak anak yang berbuat baik kepada ibu bapa, sedangkan ibu bapa dia mungkin non-Muslim? Dapat pahala tak? Dapat pahala. Sebab ini Allah Ta'ala sendiri yang perintahkan. Jadi Masya Allah, bakti atau berbuat baik, birrul walidain itu, tidak ada sesuatu yang menghalang dia. Hatta berbeza agama pun tetap digalakkan birrul walidain, berbuat baik kepada ibu bapa. Okay. Kita teruskan ayat 9. Pada ayat 9 Allah SWT berfirman, "Innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajuukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun." Kata Allah, innama, sesungguhnya Allah Ta'ala hanya melarang kamu daripada orang-orang kafir yang memerangi kamu dalam agama. Kata innama ini biasanya menghadkan sesuatu. Okay? Menghadkan sesuatu. Maksudnya, yang dilarang kamu untuk berbuat baik kepada mereka, bersahabat dengan mereka, berkawan dengan mereka, hanyalah terhadap orang-orang kafir yang pertama, qataluukum fid din, yang memerangi kamu dalam agama. Kalau mereka sudah memerangi kamu, jangan lagi buat baik. Walaupun itu keluargamu. Walaupun itu keluargamu. Tetapi kalau dia tidak memerangi kamu, tak ada masalah kau berbuat baik, antabarru tuqsitu ilaihim. Itu yang pertama. Yang kedua, wa akhrajukum min diyarikum. Orang kafir yang hendak mengusir kamu daripada negeri kamu. Itu tidak boleh. Yang ketiga, wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Mereka tidaklah langsung mengusir kamu, memerangi kamu, tetapi mereka menolong orang yang memusuhi kamu. Dia jadi sponsor. Dia tak ikut perang. Dia tak ikut ke medan perang, tapi dia sponsor. Yang tukang sponsor ni pun tak boleh kita join dengan dia. Dia mungkin bagi senjata, dia mungkin bagi duit, dia mungkin bagi idea, dia tolonglah. Seorang yang macam tu pun tak boleh kita jadikan sebagai aulia kita. Ini kadang-kadang secara zahir tak nampak, tapi secara sembunyi dia bermain. Dia sokong kadang-kadang dengan duit, sebab dia punya duit banyak kan. Sebab itulah umat Islam perlu memperhatikan produk-produk tertentu juga, yang kadang-kadang ada syarikat-syarikat besar dunia, mereka menyokong kumpulan-kumpulan tertentu, negara tertentu yang membencikan Islam. Sebut sajalah Israel. Itu sponsor dia kan banyak. Baru-baru ni saya tengok, ternyata dari Amerika tu gila-gila banyak duit masuk ke Israel tu. Saya lupa Kristian apa istilah nama dia yang saya tengok tu. Dia sebut tu setiap tahun tu banyak dia sponsor tu, dia bagi. Dia cinta gila sungguh dengan Israel tu. Sebab tu dia bagi. Maka biasa yang salah satu penentu siapa yang jadi presiden Amerika pun biasanya mesti jumpa dengan ni dulu. Jadi kita perlu berhati-hati. Contoh sekarang ni macam itulah. Kita perlu berhati-hati dengan produk-produk, dengan sponsor-sponsor yang digunakan untuk menghancurkan umat Islam. Jadi wadhaharu ala ikhrajikum. Dan orang-orang yang menolong untuk mengusir kamu. Sangat sesuai konteks Palestin. Ada sponsor yang menolong Israel untuk menghalau, mengusir orang-orang Palestin daripada
tanah mereka, negeri mereka sendiri, kan? Jadi kita tidak boleh kerjasama dengan mereka. Wa may yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Kemudian kata Allah Taala, siapa-siapa orang-orang yang berkawan dengan musuh-musuh Allah tu, bersahabat dengan musuh-musuh Allah, yang tadi punya 3 ciri. Satu, memerangi kamu. Yang kedua, mengusir kamu. Atau ketiga, dia menolong orang yang mengusir kamu. Siapa-siapa yang berkawan dengan mereka, faulaika humuz zalimun, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Orang-orang yang zalim dengan makna mereka itulah orang-orang yang telah melakukan kezaliman terhadap diri mereka, dosa besar. Zalim itu antara maknanya adalah dosa. Seorang yang zalim tu maknanya dia menzalimi diri dia sendiri oleh kerana perbuatannya. Sebab tu saya selalu sebut, sebenarnya yang paling banyak menzalimi kita bukan orang lain, kita sendiri. Bila kita buat dosa, masa tu kita menzalimi diri kita. So kalau kita buat dosa tiap-tiap hari, maknanya setiap hari kita menzalimi diri kita. Malangnya kita tak sedar. Bila orang lain menzalimi kita, sakit hati betul kita, kan? Bila diri sendiri menzalimi, tak terasa apa-apa pula. Maka doa Nabi Adam alaihi salatu wasalam tu, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Okay? Baik, kita ada masa lagi. Kita sambung pada cerita berikutnya. Jadi ayat 8 dan ayat 9 tadi itu ada panduan dalam Islam, tidaklah secara mutlak kita memutuskan hubungan dengan orang non-muslim. Tidak secara mutlak. Yang mutlak itu yang wajib kita putuskan dengan mereka apabila ada 3 ciri pada mereka. Pertama, memusuhi, memerangi umat Islam. Kedua, mengusir umat Islam, ataupun menolong orang yang memerangi atau mengusir umat Islam. Kalau ada 3 ni, maka secara mutlak kita tidak boleh kerjasama dengan mereka, tak boleh menjadikan mereka pemimpin, tak boleh menjadikan mereka sebagai sahabat. Tetapi kalau 3 ciri ini tak ada pada diri mereka, Allah tidak melarang kita berbuat baik dan berlaku adil kepada mereka. Jadi cukup adil sebenarnya syariat ni. Okay. Jadi penentu dia dekat sini sebenarnya adalah agama. Okay. Penentu dia adalah agama. Baik. Ayat 10 dan ayat 11 ni Allah Ta'ala pula menceritakan tentang topik utama yang dijadikan sebagai tajuk kepada surah ni. Surah ni disebut dengan surah Al-Mumtahanah, iaitu wanita yang diuji. Maka yang dibicarakan pada ayat 10 hingga ayat 11 ni, Allah SWT menceritakan tentang perlu menguji wanita yang beriman kalau datang hijrah ke Madinah. Perlu diuji keimanan dia. Ini berkait rapat juga dengan sebenarnya ayat-ayat sebelum ni, sebab pada ayat sebelum ni disebutkan mukmin dengan kafir itu tidak boleh menyatu, terutama mereka yang membenci Islam. Okay? Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Kata Allah Ta'ala, hai orang-orang beriman, apabila datang kepada kamu wanita-wanita mukminah muhajirat yang berhijrah, famtahinuhun, maka ujilah mereka. Perlu diuji. Apa yang diuji itu? Uji tentang keimanan mereka. Betul tak dia beriman kepada Allah SWT ataupun tidak? Okay. Apakah dia betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau tidak? Sebab ditakuti ataupun dikhawatiri mereka ini adalah orang-orang yang orang-orang yang berpura-pura. Ayat ini turun kata ulama selepas perjanjian Hudaybiyah, atau ketika mana perjanjian Hudaybiyah yang diceritakan pada ayat sebelum tadi juga. Perjanjian Hudaybiyah itu dulu perjanjian damai antara Rasulullah SAW dengan orang-orang kafir Quraisy Makkah. Apa perjanjian damai itu? Kalau datang orang musyrik Makkah ke Madinah, Nabi mesti lepaskan, suruh balik ke sana. Tak boleh ditahan. Begitu juga sebaliknya, sekiranya orang Madinah datang ke Makkah, maka orang Makkah tak boleh kacau. Ini perjanjian damai itu. Tetapi selepas itu datanglah seorang wanita
mukminah yang hijrah daripada Makkah ke Madinah. Maka Allah SWT turunkanlah ayat ini perlu untuk diuji keimanan dia. Nanti Allah Ta'ala sebutkan, kalau dia ternyata terbukti beriman, tak boleh dikembalikan ke Makkah lagi. Jadi nanti ada seorang lelaki, isteri dia kebetulan yang datang ni, dia datang kepada Rasulullah. Hai Muhammad, kembalikan isteri saya. Allah Ta'ala bagi tahu, jangan kembalikan Muhammad. Kenapa? Suami dia masih kafir, isteri dia sudah beriman. Isteri yang mukminah dengan suami yang kafir tidak boleh menyatu. Wajib terpisah. Maka pada ayat ini kata Allah Ta'ala, "Idza ja'akumul mu'minat", apabila datang kepada kamu wahai orang-orang beriman, wanita-wanita mukminah muhajirat yang hijrah daripada Makkah ke Madinah dulu, jangan terus terima. Famtahinuhun, uji mereka dulu. Apa isi ujian dia tu? Tanyakan, apa tujuan dia sebenarnya hijrah? Adakah dia hijrah untuk berniaga? Adakah dia berhijrah sebab nak jumpa dengan lelaki lain? Adakah tujuan dia berhijrah tujuan-tujuan yang lain? Kena tanya. Jadi mesti buktikan, pastikan keimanan dia. Berdasarkan ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah menyebutkan, kata beliau, ternyata keimanan seseorang itu sebenarnya dapat dilihat daripada yang zahir. Dapat dilihat daripada luaran dia. Contoh dari kata-kata dia, daripada perbuatan dia. Boleh kita lihat dia ni betul beriman ataupun tidak. Lalu kata Allah Ta'ala, Allahu a'lamu biimanihim. Tetapi walaupun begitu, kamu menguji mereka, yang kamu uji itu hanya yang zahir saja. Hakikat tentang keimanan mereka, Allah lah lebih tahu. Kita mungkin boleh menyaksikan saat orang dia tutup aurat dia, kita kata dia mukminah. Saat dia datang saat dia pergi ke masjid, contoh, kita boleh menyaksikan dia seorang mukminah. Atau mungkin kita mendengar kata-kata dia, kita boleh kata dia ini seorang yang beriman. Namun pada hakikatnya, yang tahu keimanan seseorang atau yang paling tahu tentang keimanan seseorang hanya Allah Subhanahu wa taala. Hatta keimanan diri kita sendiri ni, yang paling tahu bagaimana tahap kualiti keimanan kita, hakikatnya adalah hanya Allah Subhanahu wa taala. Kalau manusia ni hanya yang zahir-zahir saja, okey? Hanya boleh dia lihat daripada yang zahir. Baik. Lalu kata Allah Ta'ala, فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ. Maka jika kamu tahu tentang mereka, maksudnya wanita-wanita yang berhijrah tadi, yang beriman itu, jika kamu mengetahui mereka betul-betul sudah beriman, fala tarji'uhunna ilal kuffar, maka jangan kembalikan mereka kepada orang-orang kafir atau kepada suami-suami mereka yang kafir. Seperti mana tadi saya ceritakan, ini ada disebutkan, sebenarnya ada beberapa nama yang disebutkan dalam tafsir. Antaranya mengatakan yang datang ini adalah seorang perempuan yang bernama Ummu Kalthum atau Ummu Kulthum, okay? Binti Uqbah bin Abi Mu'id, anak kepada Uqbah bin Abi Mu'id. Muhajiratun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dia hijrah menuju Rasulullah SAW ke Madinah. Dia datang daripada Makkah ke Madinah. Ini saat perjanjian Hudaybiyah. Kemudian fakharaja fi athariha, maka keluar juga mengiringi dia yang bernama Umarah dan Walid. Diiringi oleh Umarah dan Walid. Ada yang mengatakan ini saudara dia, ada nanti mengatakan ini adalah suami dia. Faqalu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu apabila tadi Ummu Kulthum binti Uqbah bin Abi Mu'id ni sudah berhijrah kepada Nabi, mereka datang jumpa Nabi. Mereka kata kepada Nabi, "Rudduha alaina." Kembalikan dia kepada kami. Kembalikan dia kepada kami. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini tak boleh dikembalikan. Maka kata Allah pada ayat ini, "Fala tarji'uhunna ilal kuffar." Jangan kembalikan wanita-wanita mukminah itu kepada suami-suami mereka yang kafir. Ini menjadi salah satu dalil bahawa tidak sah perkahwinan beza agama.
tidak sah perkahwinan berbeza agama. Terlebih-lebih lagi seorang muslimah berkahwin dengan lelaki non-muslim, itu sama sekali tak dibolehkan. Sebab itulah mereka ini langsung fasakh. Kononnya disebutkan pada awal-awal dulu, pada awal-awal Islam dulu masih dibiarkan. Jadi pada awal-awal Islam dulu masih lagi dibiarkan. Kadang-kadang ada istri sudah beriman, suami masih belum beriman, itu masih dibiarkan. Seperti mana kes menantu Rasulullah sendiri. Nabi kan punya anak Zainab, anak daripada Khadijah kan, daripada istri baginda Khadijah. Zainab ni punya suami bernama Abul As. Zainab sudah masuk Islam, Abul As ni belum masuk Islam lagi. Saat peperangan Badar, Abul As ni ikut melawan Rasulullah SAW. Ikut melawan Rasulullah, jadi berperang di situ. Kebetulan Abul As ni termasuk salah seorang tawanan perang. Nabi, menantu Nabi tentulah baginda kenal kan. Siapalah mertua yang tak kenal dengan menantu? Kecuali menantu kurang ajar kan. Dia bawa lari anak orang, dia tak nak jumpa dengan mertua dia kan. So Rasulullah tu kenal. Rasulullah kenal. Tawanan perang. Bagaimanalah agaknya mertua menawan menantu. Biasanya tawanan perang ini ditebus. Tapi ada yang menarik, dikisahkan dalam riwayat. Ini disebut oleh Imam Ibn Katsir juga dalam tafsir beliau. Ketika mana Abul As ini sebagai tawanan perang, biasanya tradisi orang kafir dulu, kalau mereka perang tu dia bawa harta dia. Lalu baginda menemukanlah ada rantai yang dibawa oleh Abul As ni. Yang mana rantai ini adalah milik Khadijah dahulu, yang diwariskan kepada Zainab, kemudian dibawa oleh suami dia. Melihat itu Rasulullah tak tahan. Kenapa? Ini milik istri tercinta yang dahulu dihadiahkan kepada Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam pun minta izin kepada sahabat. Jadi masya-Allah, hebatnya akhlak Rasulullah tu. Andai kata mungkin kita sebagai pemimpin tu tengok menantu, okey, kamu pergi sana, kamu pergi sana. Tapi Rasulullah minta izin dengan sahabat. Nabi kata, boleh tak yang ni, orang yang satu ni kita kembalikan, sebab ni rantai peninggalan daripada Khadijah radhiyallahu taala anha. Singkat cerita, akhirnya dikembalikan. Tetapi apa yang berlaku? Sejak itu Rasulullah SAW memisahkan antara Zainab dengan Abul As. Kenapa? Abul As ini belum beriman, sedangkan Zainab sudah beriman. Tetapi pada akhirnya ketika mana Fathu Makkah, Abul As ini sudah masuk Islam. Maka Nabi mengembalikan semula Zainab kepada Abul As. Ini menjadi dalil bahawa apabila seorang suami kafir, istri mukminah, maka mereka fasakh perkahwinan tu. Fasakh. Jangan tinggal satu rumah lagi. Tak boleh tinggal satu bumbung. Fasakh perkahwinan tu. Okey? Baik. Itu hukum yang pertama berdasarkan ayat 10 ni, okey? Kenapa tak boleh dikembalikan? Allah Taala nyatakan secara tegas, lahunna hillul lahum wa lahum yahilluna lahunna. Sebab istri yang sudah beriman itu tidak halal bagi suami dia yang masih kafir, dan suami yang kafir tidak halal bagi istri yang sudah beriman. Maka inilah salah satu bantahan bahawa tidak boleh perkahwinan berbeza agama, khususnya apabila perempuan ini yang muslimah hendak berkahwin dengan kafir. Tapi hari ini Masya Allah, ada kadang-kadang wanita muslimah sanggup dia meninggalkan agama dia nak berkahwin dengan kafir non muslim. Nauzubillah min zalik, nauzubillah, nauzubillah. Allah Taala dah bagi tahu dalam Al-Quran, jangan kamu mengahwini lelaki-lelaki musyrik sehinggakanlah mereka beriman. Seorang hamba sahaya lelaki itu lebih baik bagi kamu berbanding lelaki yang musyrik, walau a'jabakum, walaupun lelaki itu membuat kamu takjub. Mungkin wanita muslimah ni tengok handsome sungguh, kaya, terkenal, tapi kata Allah Ta'ala, seorang hamba saya yang hidup dia susah,
itu lebih utama lagi, lebih baik lagi berbanding berbanding lelaki yang hebat, menakjubkan, kaya mungkin, tetapi dia seorang yang musyrik. Tak boleh. Diharamkan dalam Islam. Baik, sekejap. Sekejap. Tiba-tiba ada orang mendadak tanya untuk bagi khutbah. Dah dekat Jumaat. Baik. Jadi itu yang pertama, hukum dia pertama, jadi tidak halal. Okay. Kemudian kata Allah Taala, wa atuhum ma anfaqu, dan berikanlah kepada mereka, maksudnya berikan kepada mereka orang-orang kafir itu, suami-suami yang kafir itu, mahar yang telah mereka berikan. Maksudnya tadi apabila seorang mukminah itu hijrah, dia wajib fasakh atau berpisah dengan suami dia masih kafir. Apa yang perlu dilakukan? Kembalikan mahar yang dia bagi dulu. Berapa mahar dia bagi? 300 ringgit, 600 ringgit. Kembalikan semula, bagi dekat dia. Ini hukum dia berikutnya. Okey? Memang fasakh. Dia namanya fasakh, okey? Bukan sekadar cerai. Kalau cerai itu suami dia talak isteri, ini langsung fasakh, batal perkahwinan tu, okey? Batal perkahwinan tu. Lalu selepas itu mereka perlu untuk mengembalikan, setelah fasakh tadi, isteri itu perlu mengembalikan semula mahar yang telah diberikan oleh suami dia. Okey? Dulu mungkin masa kahwin masih sama-sama kafir, kan? Suami dulu masih kafir, isteri juga kafir. Tapi isteri sekarang ni dah masuk Islam. Maka dia kembalikan semula mahar yang diberikan oleh suami dia. Kemudian kata Allah, wala junaha alaikum an tankihuhunna idza ataitumuhunna ujurahun. So bagaimana nasib dia? Dia sudah berpisah dengan suami dia. Maka tidak mengapa bagi kamu, wahai lelaki-lelaki mukmin, untuk mengahwini mereka, perempuan yang hijrah tadi yang sudah dipisah dengan suami dia itu, apabila kamu berikan kepada mereka mahar. Boleh kamu kahwini. Dah sah kamu kahwini. Tidak dikira mengahwini isteri orang. Gitulah. Mengahwini isteri orang kan haram. Okay? Tak boleh mengahwini isteri orang. Mengahwini suami orang? Mengahwini suami orang boleh tak? Boleh. Tapi mengahwini isteri orang haram, tak boleh. Okay? Jadi dalam kes ini, andai kata kamu kahwini mereka, tidak mengapa kata Allah. Tapi dengan syarat, kamu kena bagi mahar. Sebab mahar itu wajib dalam perkahwinan. Sebab tadi dia sudah pasakh daripada suami dia, isteri dia pun sudah kembalikan mahar yang diberi oleh suami dia dulu, maka kamu boleh kahwini dia dengan syarat, idza ataitumuhunna ujurahunna. Mestilah mereka bagi mahar. Kalau tak bagi mahar tak boleh. Tapi mahar ni boleh berhutang. Mahar boleh berhutang, tapi wajib dibayar. Jangan setelah kahwin dia buat-buat lupa. Macam mana? Dia boleh berhutang. Tak mampu nak bagi mahar, mahar ni boleh berhutang. Tapi nanti setelah kahwin tu dia bayarlah. Tapi sekarang ni tak ada orang berhutang mahar. Kurang hantaran saja batal kahwin kan. Mahar tak mahal kan? Mahal berapa dekat Selangor? Tak 300 saja, tak sampai 1000 pun kan. Jadi macam mana? Kongsi. Mahar tu mesti pemberian dari suami kepada isteri. Okay? Mahar tu mesti pemberian suami kepada isteri. Tak boleh kongsi. Tapi mungkin kalau dia nak buat kenduri, dia nak kongsi boleh lah. Okay? Baik, kita teruskan sikit lagi. Ada waktu lagi tak? Baik, kata Allah Ta'ala, wala tumsiku bi'isamil kawafiri was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu dzalikum hukmullah
yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Kemudian kata Allah Ta'ala, dan janganlah kamu tetap berpegang pada tali perkahwinan dengan perempuan-perempuan kafir, dan hendaklah kamu minta kembali mahar yang telah kamu berikan. Dan jika suaminya tetap kafir, biarkanlah mereka meminta kembali mahar yang telah mereka bayarkan kepada mantan istrinya yang telah beriman. Jadi macam ni. Ini sebaliknya lah. Andai kata suami mukmin, isteri masih tak mahu lagi masuk Islam. Apa tugas suami? Mereka pasah tadi kan. Apa tugas suami? Minta mahar tu balik. Dulu aku bagi awak mahar, balik. Kita tak boleh hidup sama lagi ni. Dah habis dah dia kata. Balik. Begitu juga sebaliknya. Kalau ada wanita mukminah dia sudah beriman, suami dia masih kafir, kata Allah, jangan larang mantan suami dia tu minta semula mahar yang dia bagi dulu. Suami dia yang kafirin datang. Kamu dah beriman, bagi mahar yang saya bagi dulu. Kembalikan, jangan larang. Okey. Kembalikan, okey. Jadi kena ingat-ingat mahar tu berapa, mana tahu tiba-tiba nanti. Dzaliku hukmullah, itulah hukum Allah Taala. Jadi dikatakan ketika mana ayat ini diturunkan Allah, para sahabat berkata, kami redha dengan hukum Allah Taala. Kenapa? Balik modal. Modal tu balik semula. Itulah hukum Allah Subhanahu wa taala. Yahkumu bainakum, ketetapan Allah Taala buat di antara kamu. Wallahu alimun hakim. Allah Taala Maha mengetahui dan lagi Maha bijaksana. Satu ayat lagi, ayat 11 ni, sebab ni perbicaraan yang sama, ringkas saja. Wa in fatakum syai'um min azwajikum ilal kuffari fa'aqabatum fa'atul ladina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Dan jika ada sesuatu pengembalian mahar yang belum kamu selesaikan dari isteri-isterimu yang lari kepada orang-orang kafir, lalu kamu dapat mengalahkan mereka, maka berikanlah dari harta rampasan kepada orang-orang yang istrinya lari itu sebanyak mahar yang telah mereka berikan, dan bertakwalah kamu kepada Allah dan kepadanya lah kamu beriman. Jadi macam ni. Contohnya ada suami sudah beriman, isteri dia kafir. Sepatutnya tadi suami minta semula mahar yang sudah dia bagi. Isteri dia tak boleh diminta, pergi lari ke orang kafir sana. Kalau kes dia dulu ni Makkah Madinah lah. Mukmin tu tempat mereka di Makkah, kafir tu mukmin tu di Madinah, kafir tu di Makkah. Contohnya tiba-tiba isteri dia pergi lari kepada orang kafir, suami dia sudah beriman. So suami ni tak boleh minta semula lah, balik modal tu. Tak balik modal. Bagaimana cara dia? Kalau berlaku peperangan mukmin dengan kafir, kalahlah orang kafir tu, so dapatlah harta ghanimah, harta rampasan perang. So diambillah daripada harta rampasan perang ni dengan kadar mahar yang diberikan oleh suami dia dulu. Berapa dulu dia bagi? Katalah 2 dirham atau 2 dinar contoh. Diambillah dari harta rampasan perang ni balik. Inilah diambil untuk pengganti balik modalmu tu. Diambil daripada harta rampasan perang tu. Begitu hukum dia, okey. Tapi sekarang ni tak ada lah ni, okey. Kalau sekarang ni kembali tak kembali pun biar sajalah. Yang penting kalau sudah berbeza akidah, jangan hidup sama lagi, okey. Jangan hidup sama lagi dengan dia, sudah dikira fasakh, okey. Saya ingat setakat itu saja. Insya-Allah nanti kita sambung ayat berikutnya. Ini nanti apa tu? Okey. Okey. Jarang berlaku jumpa dan dekat. Okey, kalau apa ni, kalau kita tengok pada ayat ni, Rabbana tu biasanya dalam doa diletakkan pada awal, okey. Tetapi pada ayat ni, pada doa ni, Rabbana tu satu diletakkan di hujung kan. Sepatutnya Rabbana ighfir lana, tetapi ni waghfir lana Rabbana. So pada ayat ini ada 2 munada. Rabbana ni nama dia adalah munada, seruan kan. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Okey. Saya bacakan saja untuk menjawab tu. Disebutkan oleh ulama tafsir, wa tikrarun nida. Ada 2 pengulangan dekat sini munada tu. Rabbana, satu pada awal doa, satu pada hujung doa tu. Kenapa begitu macam tu? Lil mubalaghati. Kalau mubalaghah ni dulu kita di pondok diterjemah kerana bersangatan. Maksudnya
doa ni sangat penting. Sehingga kan dalam doa tu sampai ada 2 seruan dia. Sampai ada 2 seruan, di awal dan di hujung. Di awal dah disebut Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana. Rabbana, lagi sekali. Kenapa sampai diulang 2 kali? Satu di awal, satu di hujung. Kerana ini doa yang amat penting. Sehingga kan permohonan ni sampai banyak sebut Rabbana, Rabbana, Rabbana. Bila semakin banyak dalam doa kita sebut Rabbana, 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 itu bermakna kita sangat berharap supaya doa kita itu diijabah Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, saya ingat setakat itu saja. Yang baik dari Allah, yang kurang daripada saya. Moga-moga manfaat bagi kita semua. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.